Ya
Terima kasih tuh kapok. Ayo walau seni walau.
alau suso ai pulo jagi dio suso ai ngai mo kase tuo kapok ai ho dok jak no uslap ai suso sne dio tako ai dale jo dale kela ai tuo kapok sapo dio Malé
Bye.
Di sini pasalnya miko masa tiga belalon itu dia pukul 10 lebih dah. Jadi penyanyi malam ini enggak malas saudara saya kita, dan terima kasih pada kruns yang lampung speaker daripada Loh Kapung Gele dan penyanyi subuh adik dong kita esak ni katanya malam ini mari sekumuh saudara kita lebih kurang dulu letak semilih tambah lon itu kalkak dengan 25 orang. Malah coba lah untuk bagi saudara kita, belum kita nak jumpa penyanyi dari Wong, belum kita nak disusung program malam ni, kita nak atur di atas pihak penyanyi dulu. Yeah, penyanyi di malam ni kita boleh jumpa dengan Atuk Joro Bdike atau Daud Teluk, yeah, daripada adik Harung sebetulnya sana tua yang ngok tua lawa bukan gelak di Harung tak spotlight tak tiba. Dan tak tinggal lagi daripada Mendinara adik Nuraini Dusunyo Sunita Heng Lak Lok dan Dah Lak Lok bersama dengan adik Nung dan daripada Mimi Sungai Golok Aziah daripada Harun, dan tambah lagi daripada Kolima Kolima bersama dengan Wak Azman dan daripada Mak Abang Mak Lata dengan Pak Cu, dan tak tinggal lagi daripada Mami Rusni dengan Bodo Seni Aman dan daripada Yasmi Yasmi Tiana Ayaha, dan tambah lagi daripada Bohela Damduk dan Azman Kokko. Lepas ni kita jumpa daripada Dalewong dulu. Berapa orang lagi ni? Ya. Yeah. Jumpa daripada Dalewong.